Hai, Assalamualaikum. Saya Zul dari Aquaponik Malaysia. Kini video kelima untuk siri Aquaponik Tilapia dengan menggunakan gutter sebagai grow bag. Dan untuk hari ini kita akan sambung lagi. Hari ini kita akan mula untuk kerja-kerja memasang. Kita akan letakkan tangki, kita akan masukkan air, kemudian kita akan pasangkan pump. Okey, pump tu akan pump air daripada tangki masuk ke dalam filter dan juga ke dalam kita punya gutter yang akan dijadikan sebagai grow bag. Okey, video ni sepatutnya saya upload pada minggu lepas, tapi minggu lepas ada masalah dengan ternakan lobster ni sebab lobster saya terkena fogging. Okay, daripada 5 tangki ni cuma tinggal 3 tangki saja sekarang yang untuk induk ni, dan itu untuk anak yang saiz 1 hingga 2 inci pun banyak juga mati. Sekarang cuma tinggal dalam 50 ekor macam tu je. Selepas kena fogging tu, sekarang cuma tinggal 80 ekor lebih saja induk, yang ni yang saiz 4 hingga 5 inci. Untuk lobster yang bertelur pula, Alhamdulillah selepas kena fogging tu 8 ekor ibu yang bertelur tu, 5 ekor mati, 3 ekor masih hidup, tapi anak semua dah mati, telur semua dah rosak. Tapi sekarang ni Alhamdulillah dah ada 6 ekor yang dah mula bertelur. Yang ni pula adalah tangki eksperimen untuk membiarkan azolla sebagai sumber makanan untuk tilapia nanti. Okay, selain pada azolla, kita juga boleh ternak black soldier fly. Dan dulu saya ada buat satu video bagaimana cara untuk kita mengumpan black soldier fly, dan saya juga tunjukkan cara untuk kita buat umpan untuk mengumpan black soldier fly untuk datang bertelur. Dan kalau eksperimen yang menjadi nanti, so kita akan ada 2 sumber makanan organik. Yang pertama azolla, yang kedua adalah black soldier fly. Okay, tujuan saya lah saya nak mengurangkan penggunaan pellet, tapi kalau nak menggantikan 100% tu mungkin tak. Jadi kita cuba kurangkan je lah. Mungkin pada peringkat masih anak benih saiz 2-3 inci mungkin saya akan gunakan pellet dulu. Bila dah makin besar, saya akan start bagi makan black soldier fly dengan azolla ni nanti. Okay, untuk masalah lantai ni, kalau tuan-tuan masih ingat masa saya buat kaki ataupun gutter stand ni, saya masa spray cat saya lupa nak lapik lantai ni. Lantai ni lantai simen dan memang terkena cat. Okay, tapi saya dah jumpa cara macam ni untuk hilangkan kesan cat ni. Lagi saya tunjukkan. Untuk hilangkan kesan cat pada lantai simen tu, saya gunakan angle grinder. Kemudian saya pasangkan dengan attachment yang biasa kita gunakan untuk mengeluarkan karat pada besi. Tapi mata ni agak mahal, satu mata ni dalam RM17, tapi Alhamdulillah dapat hilangkan kesan cat pada lantai simen tu. Okey, balik pada projek kita untuk hari ini. Ini adalah tangki yang saya akan gunakan. Ini adalah poly tank ataupun tangki air yang biasa ada dekat atas bumbung rumah kita tu. Okey, ini adalah tangki poly ataupun poly tank 100 gallon. 100 gallon ni bersamaan dengan 376 liter kalau tak silap. Ini dia punya brand Kosan FRP Industries 100 gallon. Dia punya model, sekejap kita tengok. Kalau tuan-tuan nak gunakan tangki yang sama yang saya gunakan ni, dia punya model N70SA. Dia punya brand tadi Kosan. Kemudian saya nak share satu tip. Dekat bawah ni kita boleh tengok bila tahun tangki ni dibuat. Okey, yang ni tunjukkan tahun. Ni pada tahun 2018 bulan 7. Jadi kita boleh tahu usia tangki ni semasa kita nak beli dekat kedai hardware. Dan untuk tangki saya sini biasanya saya masukkan dalam 100 ekor anak tilapia. Tangki ni memang tangki terpakai yang saya gunakan untuk sistem yang sebelum ni. Dan saya dah tebuk lubang untuk SLO ataupun solid lifting overflow. Okey, saiz lubang ni kalau tak silap saya masa tu lebih kurang dalam 45mm, sebab saya nak pasangkan dengan satu tank connector saiz 40mm. Okey, saya pasangkan dulu tank konektor ni. Jadi saya akan ceritakan apa tujuan kita buat SLO ni. SLO ataupun solid lifting overflow. Elbow yang ada thread.
mm. Ini pun pipe 40 mm dengan 1 T dan ada sedikit panjang pipe ni, pipe 40 mm panjang dalam 2 inci lebih. Tujuan kita gunakan SLO ataupun solid lifting overflow ni adalah supaya kalau air melimpah dalam tangki tanakan ni, air yang akan keluar melimpah adalah air di bahagian bawah bersama dengan kotoran yang ada dekat kita punya dasar tangki tanakan. Sebagai contoh, sebab tangki nanti akan duduk di luar dan tak ada bumbung, jadi bila kena hujan, air hujan akan melimpah dalam tangki tanakan ni. Dan dalam tangki tanakan kita kena ada overflow untuk keluarkan air yang berlebihan. Jadi kelebihan kalau kita gunakan SLO ni, air yang akan melimpah keluar adalah air di bahagian bawah, bukan air yang di bahagian atas. Dan pada masa yang sama akan bantu untuk membersihkan kita punya tangki tanakan. Okay, dan kedudukan SLO ni biasanya saya buat dekat bahagian tengah-tengah tangki. Okay, sebab nanti bila kotoran dia akan mendap di bawah, jadi bila overflow, kotoran pun akan keluar bersama dengan air yang melimpah tadi tu. Dan di bahagian kita kena buat sedikit lubang, dapatnya akan terus cecah ke bahagian dasar tangki tanakan kita. Okey, itu saja untuk tangki tanakan. Sekarang kita akan letakkan tangki tanakan ni di bawah kita punya gutter stand ni untuk menjimatkan ruang. Kemudian kita akan mula masukkan air. Tapi sebelum kita masukkan air ni, kita kena pastikan ni memang final punya tempat yang kita letak tangki ni. Sebab bila kita dah isi air dalam ni, dah susah kita nak ubah lagi tangki sebab berat. Jadi kita kena fikir betul-betul, tengok kesesuaian kita punya design kit. Okay, sekarang saya akan masukkan air dulu sebab nak mengisi air ni pun ambil masa yang agak lama. Okey, sumber air untuk tangki tanakan ni saya gunakan air pipe biasa, dan kita tahu air pipe kita ada kandungan klorin, dan klorin berbahaya kepada tanakan sama ada lobster ataupun ikan. Dan biasanya orang gunakan anti klorin. Anti klorin masalah kalau kita kurang pun ikan akan mati. Kalau kita masukkan anti klorin lebih pun ikan akan mati juga. Jadi pendekatan yang lebih baik kita gunakan filter yang macam ni. Sebab filter ni, inilah filter daripada Panasonic, carbon filter. Dia berfungsi untuk mengeluarkan klorin, sebab kita nak keluarkan klorin saja. Dan saya setuju ramai yang berpendapat kalau kita tadah air dalam tangki ni, kemudian kita biarkan 2-3 hari, klorin tu akan hilang. Dan kalau nak cepatkan proses penyejatan klorin keluar tu, kita boleh letakkan pump oksigen ataupun water pump supaya air tu lebih bergerak. Bila air bergerak, proses sejatan tu dah lebih cepat sebab ada pergerakan air. Dan kalau macam minggu lepas, masa saya ada masalah lobster kena fogging tu, saya perlu tukar air baru dengan cepat. Dan filter ni lah bantu saya untuk masukkan air baru dalam tangki tanakan. Sebab saya tak boleh nak tunggu 2-3 hari untuk tukar air. Jadi kalau kita gunakan filter yang macam ni, lebih cepat. Contoh macam kes minggu lepas, saya cepat dapat tukar air dalam tangki tanakan. Dan lagi satu, selalu orang tanya boleh tak gunakan filter macam Kowe, Kuku. Jawapan saya boleh, cuma mungkin tak sesuai lah. Sebab biasanya filter Kowe, Kuku ni kita pasang dekat dalam rumah, kita punya sistem dekat depan rumah, takkan kita nak angkut daripada dalam keluar. Kalau nak tarik paip pun panjang juga. Jadi yang lebih sesuai lah filter macam ni lah. Dan kalau kita memplan nak serius dalam hidroponik, aquaponik ataupun tanakan lobster, saya sangat recommend lah untuk dapatkan filter macam ni. Sebab hidroponik pun saya tapis juga, saya keluarkan klorin juga, sebab klorin ni boleh mengganggu proses serapan nutrien oleh akar tanaman. Okey, kuat juga bunyi, bising juga. So saya letak pipe ni supaya bunyi senyap sikit. Okey, sementara kita nak tunggu air ni penuh, kita teruskan dengan peralatan lain dulu. Kita akan tengok filter kita. Okay, untuk kita punya radial flow filter ni saya nak modify sikit. Saya nak buat lagi satu lubang untuk keluarkan air kotor masa kita nak mencuci nanti. Okey, tujuan lubang ataupun overflow ni adalah untuk kita keluarkan air yang kotor di bahagian bawah ni masa kita nak mencuci radial flow filter ni.
So saya akan tebuk lagi satu lubang kat bawah ni. Kita akan pasangkan tank connector 20mm. Dan jarak pada bawah ni saya ambil jarak 2 inci. Okey, untuk tank connector ni kita akan pasang daripada dalam. Okey, kan dekat dalam ni kat tank connector saya pasang, dah letak satu pipe 20mm, kemudian satu elbow. Okey, elbow ni dia akan menghadap ke bawah macam tu. Thread seal tape yang untuk sambungan ni kita kena pastikan betul-betul ketat, jangan ada leaking, sebab tekanan air ni agak kuat nanti. Dan rubber seal. Dan bahagian luar ni soket 20mm dan saya sambungkan dengan ball valve. Untuk sambungan ni kita kena pastikan betul-betul ketat. Okey, kalau tuan-tuan masih ingat, itu saya punya plan asal saya nak gunakan pipe PVC 40mm untuk sambungan antara radial flow filter dengan biofilter. Tapi saya tukar kepada pipe 32mm. Okey. Jadi union yang saya beli ni dah tak boleh nak guna. Jadi kalau saya nak gunakan union juga, saya kena order lagi lah yang 32mm sebab yang ni 40. Dan lagi satu, saya tengok jarak ni pun terlalu dekat. Kalau kita pasangkan union, mungkin kita terpaksa jauhkan lagi kita punya filter ni. Jadi saya rasa saya nak cancel, saya tak nak guna lagi union ni. Dan union ni kita gunakan untuk projek lain nanti. Jadi saya akan sambung direct dengan menggunakan pipe PVC size 32mm antara radial flow filter dengan biofilter. Fungsi outlet dan juga valve ni adalah semasa kalau kita nak cuci kita punya radial flow filter nanti. Okey, bila kita nak cuci nanti, kita cuma buka ball valve ni, kemudian air di bahagian bawah beserta kotoran yang berada dekat bawah ni akan keluar melalui pipe ni. Okey, ni kita punya biofilter yang kita buat hari tu, dan kita pun dah test berjaya menurunkan amonia dan meningkatkan nitrit. Tapi sekarang saya tak pasti sama ada masih ada bakteria atau tak, sebab air tu saya dah keluarkan, saya dah cuci tangki, cuma saya biarkan air yang dalam filter ni saja. Dan oksigen pun saya onkan. Okey, pasal oksigen ni banyak pertikaian sama ada perlu ke tak pump oksigen ni. Jawapan saya, pump oksigen adalah perlu, sama ada untuk tilapia ataupun lobster air tawar. Sebab bakteria pun perlukan oksigen, ni kan pula kita punya ternakan. Jadi pump oksigen memang perlu, bagi saya wajib, terutama kalau kita blur dalam tangki yang kecil ni. Okay, kita jangan bandingkan dengan orang yang menternak dalam tangki ataupun kolam yang besar. Okay, sebab kita dalam tangki yang kecil, jadi memang kita perlukan pump oksigen. Sedangkan bakteria pun perlukan oksigen untuk hidup. Untuk bakteria ni nanti, bila ikan semua dah masuk, kita akan tambah lagi dengan EM4+ yang kita guna hari tu. Ok, yang ni lah return pipe daripada kita punya biofilter masuk balik ke dalam kita punya fish tank.
So ni saya akan ikatkan sikit supaya tak bergoyang. Air dah penuh, saya akan tutup dulu air. Tadi masa sambil tunggu air ni penuh, saya dah pasangkan pump, tapi saya lupa nak record. So saya akan terangkan balik kita punya flow perjalanan air daripada pump masuk kepada filter dan sebagainya. Pump tadi saya pasangkan di dalam tangki ni, kemudian saya sambungkan ke atas dengan menggunakan pipe PVC 15mm, dan dekat sini kita ada satu diversion. Tujuannya adalah untuk mengurangkan kelajuan air. Sebab kalau selalu saya tengok orang letakkan ball valve dekat pipe ini, tapi masalahnya kalau kita letakkan ball valve kat pipe ini untuk kita kurangkan kelajuan air, pump kita akan cepat rosak sebab tekanan kuat. Tapi kita tutup dengan menggunakan ball valve, jadi pump akan menanggung load yang tinggi. Okey, jadi pump kita akan cepat rosak. Jadi cara yang terbaik untuk kita mengurangkan kelajuan air ataupun tekanan air adalah kita gunakan diversion macam ni. Sebagai contoh, kalau kita nak kurangkan air yang lalu sini, kalau air itu terlampau kuat, kita bukakan kita punya ball valve ni. Dan kalau macam kita nak kuatkan tekanan air di sini, kita tutup sikit kita punya ball valve, dan tekan air itu akan lalu dan lebih laju ke melalui pipe ni. Okey, ini adalah pipe daripada tangki ataupun daripada pump dalam tangki tadi. Dan kat sini kita ada leti, satu ke atas dan satu ke bawah. Yang ke bawah ni akan masuk ke dalam kita punya radial flow filter. Dan dekat sini saya letakkan satu ball valve untuk mengawal kelajuan air yang masuk ke dalam kita punya radial flow filter. Daripada T tadi, untuk yang pipe yang mengalir ke atas ni, ini akan masuk ke dalam kita punya gutter nanti. Untuk sambungan daripada pump ni, semuanya saya gunakan pipe PVC 15mm, pipe 15mm, elbow 15mm, dan ball valve pun untuk 15mm. T pun sama. Okay, untuk air daripada pump semuanya 15mm. Okey, gambaran secara kasar ni daripada pump. Okay, pipe daripada pump naik ke atas, kita letak satu T untuk diversion, untuk kurangkan kelajuan air. Kemudian menghala ke sini, kita ada satu T, satu ke atas, satu ke bawah. Okay, yang bawah ni akan bagi kita punya radial flow filter, ada satu valve. Dan yang dekat atas ni pula, ni akan pergi ke gutter. Kita akan pecahkan kepada 4 sebab kita ada 4 gutter. Dan ni ada satu, ni kat sini ada satu lagi ball valve untuk kontrol kelajuan air yang akan masuk ke dalam gutter, ataupun kita boleh letakkan 4 ball valve untuk kontrol secara individual dalam setiap gutter. Okay, sekarang kita tengok pula dekat filter. Okey, ni air daripada tangki tenakan yang daripada pump tadi akan lalu dan masuk ke dalam kita punya radial flow filter. Dekat sini ada satu valve untuk kita kontrol kelajuan air yang masuk ke dalam filter. Okey, daripada radial flow filter pula, overflow akan masuk ke dalam kita punya biofilter. Dalam ni kita punya K1. Kemudian daripada biofilter ni akan overflow dan balik ke dalam kita punya tangki tenakan. Ni pipe overflow daripada biofilter akan masuk balik ke dalam kita punya tangki tenakan. Kat dalam tangki ni saya dah sediakan satu aerator untuk oksigen. Sebab selalu orang akan tanya, perlu tak oksigen dalam aquaponik ni? Jawapan saya memang perlu, wajib kena ada. Okey, pasal oksigen ni nanti saya akan buat satu video khas untuk explain pasal oksigen ni, sama ada perlu dan tak perlu dan kenapa perlu. Sebab kadang oksigen ni sampai yang bergaduh-gaduh pada pasal oksigen ni, ada yang cakap perlu, ada cakap yang tak perlu. Dan nanti saya akan buat satu video, saya akan terangkan kenapa perlunya ada oksigen dalam kita punya tangki tenakan ni, sama ada lobster ataupun tilapia. Sebab untuk oksigen ni memang ada penjelasan yang saintifik, sama ada perlu atau tak perlu. Dan kita tak payah nak gaduh pasal ni, sebab kita boleh buktikan dengan sains. Okey, sekarang saya akan onkan pump ni.
Okay, setakat ini saja untuk video kali ini. Dalam next video kita akan sambung lagi, kita akan pasangkan gutter dan kita akan mula menanam dalam kita punya sistem aquaponik ni. Dan untuk anak benih mungkin saya tengah mencari lagi dekat mana untuk dapatkan anak benih ni, tilapia ni. Sebab biasanya saya beli dekat kedai aquarium, kadang dekat kedai aquarium ni kadang benih ni tak berapa nak elok sangat, kadang pemasaran pun tak sekata. Jadi saya akan cuba cari anak benih yang berkualiti sikit. So mungkin dalam next video mungkin kita akan terjah mana-mana kolam yang menjual anak benih tilapia. So sampai jumpa lagi. Assalamualaikum.